Orang ramai yang ingin memiliki rumah mampu milik boleh mengunjungi Karnival Perumahan Mampu Milik Expo Hartanah Malaysia MAPEX dari 11 hingga 13 Ogos di Pusat Konvensyen Shah Alam. Karnival itu anjuran Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Malaysia, REHDA, dan Kementerian Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Mengurusi jawatankuasa MAPEX, Dato' Eng Siong Leong berkata, Karnival 3 hari itu akan menawarkan pelbagai hartanah dengan promosi yang menarik selain memberi tumpuan kepada pameran rumah mampu milik berharga bawah RM500,000. Lebih 60 pemaju, agensi kerajaan serta institusi kewangan akan menyertai karnival berkenaan.